welcome back to my channel, Dira Ira. Okay guys, so hari ni Ira akan main game Escape the Zombie School of Bee. Okay, so Ira nak try hari ni. Hai abang kak, kat sini ada ID, Lily, Nezuko, and Sora tu siapa? Ha, ada Humaira. Okay, Ira dengan kawan-kawan terperangkap dalam sekolah zombie. So, kita orang nak lari daripada sekolah ni sebab tengok tu. Ha! Ya Allah, sekolah kita diserang zombie. Macam mana ni, cikgu? Cikgu? Oh, cikgu. Macam mana kita nak lari ni? Ada warna hijau. Oh, matilah. Ya, asal. Asal nipis sangat zombie ni, ya? Alah. Aduh pula. Teman saya, awak janganlah lari. Tunggulah saya dulu. Wah. Kenapa ada? Wih, Upi dah mati. Sorry, Upi tak ada. Sekarang ni ada adik Ira je. Okey. Nezuko, temanlah saya dulu. Temanlah saya dulu. Ni pemadam kan? Jom. Wih, ada zombie lah kat sini. Ya Allah. Jom, masuk kat terowong. Eh, cepat semua. Kita nak lari daripada sekolah. Jom. Ya Allah, dah mati. Apa benda, guys, eh? Asal semua orang ikut ni? Ya Allah, asal semua orang ikut. Okey, masuk terowong. Oh, bukan. Salah lah. Jom, gimana? Oh, kat sini rupanya. Ya Allah. Oh, bukan. Bukan. La ilaha illallah. Ya, penilah. Terus jalan. Wah, dapat. Okey. Kenapa ID sangat tajam, ah? Okey, cepat, jom. Ya, semua Ipin cepatlah sikit. Ipin lompat apa tu? Ipin cepatlah. Hari ni Upin tak ada. Asal pecah ni. Ya Allah, Ipin. Innalillah wa inna ruji'un. Ipin dah mati lah. Okey, macam biasa ada lawa, guys. Jom korang masuk dah ni. Hari ni Upin tak ada. Ira je ada. Sebab Ira lupa nak pakai baju Upin. Wow, jatuh kan. Cantik, eh. Biasa sekolah jadi macam ni, ya. Ya Allah. Ini alam lain. Gula-gula. Wow, sedap. Oh, rasa nak terkecung rasa dah coklat ni. Tak apalah pula. Okay. Peliklah korang ni. Macam mana sekolah zombie jadi macam ni? Heran rasa. Kira silap masuk ni. Kira silap masuk ke? Okey, lollipop pula. Ya Allah, laporlah pula tengok biskut ni. Ya Allah. Sekejap, coklat pun boleh mati ke? Cepatlah, Ipin. Betul-betul Upin tak ada. Dia lambat. Cepatlah. Cepat. Cepat kawan. Kita nak masuk ala lain. Oh, dah masuk ala lain. Oh. Okey. Okey, yang tadi tu mimpi, guys. Yang tadi tu mimpi. So, dia berangas kejap masuk tempat coklat. So, yang ni betul-betul mimpi ngeri. Habis meja kena lava, guys. Korang, cepatlah korang. Kita nak lari daripada sekolah. Janganlah tergegel. Banyak zombie ni. Tak ada masa lah saya nak selfie. Cepat. Ya Allah. Tak ada zombie. Ya Allah. Bih. Dia kejar apa? Zombie ni macam cicak. Siapa jadi boya ni? Lari lagi. Ya Allah, kat luar pun ada zombie lah, guys. Ya Allah, tak selamat lah, guys. Mana cikgu? Mana semua orang? Oh, kat lana pula, eh. Ni kat pustaka ke? Perpustakaan? So, nak pergi mana? Janganlah ikut Ira. Ira tak tahu kat mana ni. Korang tunjuklah. Oh, kat sini. Okey. Hobi lagi. Dekat tepi lah. Jangan ikut saya. Tak buang ni. Jangan gaduh-gaduh. Satu-satu je lah.
checkpoint. Oh, okay. Lalu kat tepi kena cedek lah. Okay. Baguslah zombie ni sebab dia lak lantai. Taklah habuk kat pustaka ni. Jom! Okay, guys. Guys, ada laser kat sini. Korang boleh lah pergi. Korang... Oh, tengok tu tak muat. Oh, mati guys. Itu kejut saya. Saya ingat kau putih anak tadi. Wow, okay. Okay. Okay, yang laser ni kat bawah pula. So, macam mana ni? Okay. Cepat. Ah, tak. Okay, pergi. Okay. Rabah faham. Jom. Iping. Mana Uping? Iping tak rindu ke Uping? Iping? Saya panggil awak Iping. Iping. Bukan awak. Awak bukan Iping. Iping ni. Lantaklah. Pergi je lah. Okay. Hati-hati dengan warna hijau ni. Cepat semua. Hah? Macam mana naik ni? Oh, ada tangga. Okay. Yo. Guys, kena titik lah yang ni. Ya Allah, Ipin! Padam muka. Ya Allah. Tinggal Ipin. Kita dah sampai ke? Wah, dah sampai! Sini semua. Wah, kita dah lari daripada zombie. Yeay! Jom! Oh, boleh masuk dah ni ke? Oh! Boleh tidur, guys! Ya Allah, boleh tidur, eh! Besar TV! Okay. Rumah tu boleh masuk tak? Oh, tak boleh, guys. Tak boleh. Okay guys, Ira rasa sampai sini saja video Ira. So thank you siapa yang dah tengok video ni sampai habis. So thank you kepada korang yang dah join Ira punya content. Jangan lupa tekan like, comment and subscribe, okay? Bye! Assalamualaikum!